Nasa Bermeo na yan. Ayan guys. Last 1 minute. Ayan kayo, geng. Bismillahirrahmanirrahim, geng. Agta na siya kabanya. Ayan kayo. Hi, hi, what's up? Hi, what's up? We're okay. Gonna start the PK, okay? Okay. Okay, geng. Hey, 10 minutes! No, it's 15. 15 minutes? Serious, ha? Yeah, in the Philippines, it's 15 minutes. Oh, you okay. Okay. No problem. O, oh, diba? Tadayain na naman tayo eh. Gusto din lang eh. Pagdating, wala na check up ako yan. So, kurang tulong kasi sa isang gigil kasi nila yung problem mo. Malapit lang yung tapo lang. Bella, thank you, Jeff. Eh, Mia, terima kasih, Mia. Ya Allah, takut thank kurang. Jangan ada susah-susah. Bila nak campak, campak lah. Eh, hey, kurang. Jangan campak-campak. Janganlah, bukan-bukan. Dah kongkong waktu lepet. Thank you, dah bersebulan. Dah kawan dah ni. Pak saya punya tak nak apa ni. Biru je kan pak ni macam. Apa sahabatnya? Tadi dah kata. Babe, dia put dah kata, your ID here. Just in case. Dia lagi cantik ni daripada aku. Aku thank you, creator. Thank you, Shi. Jam family, thank you. Terima kasih, Mia. Nampak jugalah kuning. Asawai, kulit. Thank you, Shi. Terima kasih, Pinky. Nampak jugalah orang itu naik kan daripada tak ada kan. Dia okey lah kan, geng. Betul lah? Daripada tak ada tu. Creator. Ha, geng. Geng, kalau korang. Oh, off-road. Dan bukan dia orang hilang ke kuning aku. Kelakar, geng. Geng, ingat kelakar ke dia hilang ke aku punya kuning tu. Shi. Geng. Si Offrock may kasama na siyang ano tak sa Rafa. Okay. Ay, makita. Thank you, Shi. Kuneng! Nak nyanyi lagu apa kaya macam ni? Ano daw? Wow, si Carso. Road to Glory. Thank you, Pasaway. Kulit. Thank you, Kyoto. Carla. Terima kasih, Nail. Nampak juga kuning lagi. Thank you, Miss Carla. Kulit. Thank you, Nail. Oh, nampak juga kuning tu tak apa Israel. Janji nampak thank kuning. Thank you, Shive. Kasih UKS. Thank you. Tak apa, nampak kuning tu. Oh, hari. Oh, thank you. Masjid ke? Mau bagi si masjid? Nak buat masjid sama ni? Selamat. Si parah sikit. Tak yet. Oh, ya, apa yang dia cakap tu? Aku boleh cakap masjid. Sleepy ni kau. Thank you, Jenny. Heart, thank you. Nasa kali lang ba siya? Makasih korang yang dah. Thank you, Carla. She, thank you, Shives. Masawai. She. Dia dah awal-awal dah. Again, thank you, Charles. Baik lah cikgu dia. Thanks a lot, Offroad. Jenny. Boss Monkey. Uncle Joel, salamat. Kulit. Awak jangan cakap banyak. Dia lagi sejuk. Buat ikan baru awak tahu. Awak jangan. Thank you. Up Joel. Carson. Robin Hood. Mr. Marikit. Robin Hood. Thank you. Eh gang. Kalau boleh jangan bagi nampak lah. Terus. Orang itu. Tak payah bagi nampak orang itu eh. Terima kasih Mia. Orang DJ Mark Totoy. Bakjo. Terima kasih sangat. Kalmato. J Mark, thank you. Kita mulai ending lah tu. Andy, thank you. Saya dah cakap dah, saya tak nak fikir. Saya dah cakap, saya tak nak fikir. Korang fikir. Thanks, Offroad, Chives. Terima kasih, Miss. Balasik. Salamat po, Carson. Wow, jeepney. Another entry for the raffle pala. Pwede yun. Jenny. Thanks, guys. Please share the live, guys.
Tau ki dia dah satu SD. Tau ki aku belum satu SD. Ano tau? Gang, apa lagi? Saya balik rumah tidur je. Thank you Jam family. Thank you to my Black Arrow family. Keisha, Ella Tata, Uncle Joe, thank you po. Saya korang ada kat apa saya? Aku having selamat. Saya memang tak sedia apa-apa. Robin Hood. Itu saya cakap orang ni. Bapak dia sejuknya. Kenapa sejuk sangat ni? Masjid lagi yang dia bagi. Memang bulat tu guys. Asal tahu Water City. Ish. Kenapa ish? Ni peluru kesat. Peluru kesat. Yami. Yami, thank you Teresin. Korang ada kat atas pun saya dah bersyukur dah weh. Jujur saya cakap, korang ada kat atas saya dah bersyukur. Saya cakap. Melepet tak dah. Hanya saya. Isha. Buat dengan ni tak? J-Mark Fidel. Thank you so much guys. Geng, melepet dah melepet tadi geng. Siapa lah geng? Kita redor je lah geng. Dah sejuk dah ni geng. Ati Niki, selamat. Dah, ini aku dah kata dah. Aku akan... Lexi, selamat. Lan. Geng, melepet ni paling sedih. Jenny, nak buat macam mana ni? Ati Niki. Kerja juga banyak. Arso. Yes. Wow, Melchi. Dalam belakang ni aku tak boleh belah lagi. Thank you, Roland. Joe. Gang, gang, tak apa gang. Terima kasih Angel, Poros, Bong, Shibes. Korang, saya tak minta lebih. Korang ada kata Robin Hood, thank you. Thanks, babe. Tak terkena bersih korang. Saya tak minta menang pun tujuan hari. Oh, ngai. Bahkan ada pengalai. Tak ada. Kan hujung bulan. Orang mana yang keluar gaji tengah-tengah bulan ni? Orang mana makan? Christoph, Family Shield. Ano ada? Kurugi. Dia faham lah. Okay, korang. Saya faham. Hai, Mia. Mia, terima kasih, Mia. Kenapa banyak sangat bagi baju ni? Boss Monkey, thank you so much. Mia, mana ni? Saya tak follow back Mia ke? Hola, Mia, saya tak follow back awak. Saya pun pakang ni. Kasihan awak, ya. Niki. Saya dah lama tak follow back. Baru dapat sedihnya. Sekejap, eh. Terima kasih, Rian. J-Mart. Heart. Thank you, Heart. Dia dah 2 SD. Dekat nak 2 SD. Aku lagi kusi makin lah. Seorang lagi tak ada kusi pun. Boss Monkey, thank you. Arton. Bakit parang bigla siyang tumaas agad? Boleh lah. May nagpa-dragon ba sa kanya? Hindi ko napansin na. Thank you, Boss Monkey. Okay, lalo. Bukan. Patang, besok dah nak balik kan? Nanti korang dulu. Aku juga kan? Terima kasih korang. Hi, PM. Selamat datang. Ah, semua nak wasiat. Habis budak ni nak pakai apa? Halfway dah kejut dah budak ni. Aku wasiat barang. Uy, pasok din yung sa raffle si Jetson. Dino kiss yun ni. Aku tak kisah boy, Nari. Jujur, cakap korang. Lama. Isa lang yung nagbabagsak sa kanya, yung Angel. Thank you, Babo. Tak payah cakap lah. Thank you so much, ingat. Boss Monkey. Robin Hood. Oh, tu lah, melepet teruk ni. Kamsahamnida. Boleh buang sampah tak? Bosku, boleh. Pasal apa pula tak boleh buang je. Saya tak kisah pun. Thank you. Saya tak kisah. Monkey. 6 minutes, guys. Buang-buang je. Thank you, Samia. Awak ni kan. Aduh, dah lah bawa bulu saya. Thank you. Yung intindihan ko hindi. Sabi niya salamat daw. Christoph, thank you. Thank you, Israel. Israel, kau dah boleh pilih lah untuk kau bukan ada fikir. Bob Joel, salamat po. Miss Lynn, thank you. Salamat.
Salamat. Oh, bro, thank you again. Cantik gila, jangan memang lah cantik. Kita dah memang aku melepek lah kalau cantik kan. Kan, kena pula aku buat cantik. Memang aku melepek lah. Sampai langsung. Lovely off-road, thank you. Oh, jangan juga banyak lah. Aku dah ada mga friends yang mag-sakit. Thank you, Syahib. So, I've been with you. Oh, Izrahi, terima kasih. Abang, Izrahi. Back, letak sana. They are. Tapi, kurang. Yo. Macam Samida, terima kasih semua. Yang kat atas tu. Gigi, korang dah bagi tu. Terima kasih. Saya murah rezeki korang lagi. Murah rezeki korang. So, thank you. Thank you, friends. Thank you, Blue. Ah, dia datang minum bom. Orang bodoh je boleh jambat duit SD tu. Thank you, Bob Noel. Lovely. Off-road. Bang, boleh tak aku call polo satu, bang? Thank you so much, guys. Terima kasih, Israel. Terima kasih. Jenny, thank you. Hi, Han. What? Hi, pakai ex. Tentang-tentang pakai ex. So, which? Wow. Shy? Bro, gratul. Oh, okay. Thank you. Nanti kau masuk orang berjalan. Okay, selamat. Hai, gelapnya muka. Tak nak lah. Gelapnya. Entah. Tak nak lah, malu lah. Cap, terima kasih, Cap. Korang yang masuk tu pun dah terima kasih lagi. Saya bersyukur dah. Korang yang ada kat atas pun saya dah bersyukur dah. Sekarang ni tak tahan dengan sejuk je. Oh guys, bakal mag last meet. Dalawang dragon lang ni. Thank you, Ivo. Sekejap lah, tengah isap ukur. Ah, cheese. Jumpa tak. Jangan tak aku. Sorry, gang. Eh, tak apa. Mama ni, mother dah habis. Ni bos, tak apalah. Tak apa, Sharson. Saya dah bersyukur dah korang ada kat atas. Jujur, saya cakap saya bersyukur korang. Guys, baka manggulat yan ang mga dragon, guys. Off-road. Dengan orang view. Tak, dia pun tak ikut. Tak apa, DM. Saya tak kisah. Saya tak kisah. Jujur, saya kisah. Eh, korang dah boleh makan tu. Sekejap lagi dah sejuk, tak sedap bang. Thank you, Uncle Joel. Thank you, Black Arrow. 2-3 ni nak melepet. 2-3 ni melepet lah aku harap. Memang lah kita memang. Bakal biasa. Makan dragon lah. Biasa Arrow. Kaya aku nak. Aku dah tak fikir. Kalau tak aku dah sampai ke Malaysia dah, geng. Very tolong, terima kasih. Kepala otak aku dah sampai Malaysia dah ni. Terima kasih. Terima kasih. Tolong, bro. Mila, nasan ka na? Lan, kau kat mana? Oh, dekat thank Korea. Thank you much, guys. Dekat Korea. Thank you, Kabe. Makan dulu. Robin Hood. Blue. Terima kasih, Israel. Ano yun? Jim. Blue Heart. Terima kasih tolong. Terima kasih pemuda awak. Memudahkan segala urusan awak tolong. Memudahkan segala-galanya. Terima kasih tolong. Thank you, Black Arrow. Korang nak masuk pun saya dah bersyukur. Makan dulu, makan dulu, makan dulu. Aku lupa minit anak. Ini isipnya, dalawang dragon lang tu. Nak abang main samanya. Apa yang cakap ni? Terima kasih, Angel. Terima kasih, Angel. Korea. Tak, saya tak nampak komen korang. Kejap, korang boleh komen sikit kejap. Saya habiskan dulu. Korang sekejap boleh komen. Last 2 minutes. Thank you, Robin Hood. Terima kasih, Tolo. Eh, Tolo, dah banyak sangat dah awak bagi ni. Terima kasih, Tolo. Thank you, Carson. Tolo, Tolo. Banyak dah awak bagi tu. Terima kasih. Murah rezeki awak, Tolo. Terima kasih, Tolo. Saya dah tak tahan ni. Melepek kan? Tak apa je, Bai. Off-road, thank you. Bai. Tak apa, tak apa. Adik aku melepek. Robin Hood. Aku dah tak fokus kan ni. Jim. Takat ni. Otak aku dah fikir kat tempat lain dah, Bai. Guys. Dan, bagi ni. Bagi apa? Mahaba. J-Mark. Ang dami na nang binagsak ni J-Mark. Thank you po. Miss Lynn. Angel. Shives.
babi. Woi, Ijai, buka kaleng-kaleng, Ijai. Terima kasih, Ijai. Ros, Ijai. Thank you. Buka biasa-biasa, Ijai. Dapat dah sawit. Thank you, Pop. Ijai dapat dah sawit, kan? Kristoff. Mudah keterusan Ijai. Woi, Ijai, terima kasih. Eh, korang. Baiknya hati korang ni malam ni. Kenapa korang baik sangat ni, masyarakat? Thank you. Walaupun thank kalah, you lah, Karo. Terima kasih, korang. Ada rezeki saya campak balik ke korang yang risau. Thank you, Shives. Terima kasih. Terima kasih. Yeah, 7 minutes. Yang ada. Hard, thank you. Ayan na. Thank you, Boss Daddy. Thank you, Boss Daddy. Ayan. Thank you so much. Okay. Thank you so much, guys. Thank you so much. Wei, makan, makan, makan. Ayan. Wei, makan. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, makan, wei. Berarti aku pun dah low, okay? Okay, thank you. Thank Jana. You. Thank you. Oh, your way. Thank you so much, guys. Nanalo tayo. J-Mart. Dia cakap banget. Thank you. Thank you, Nick. Terima kasih, guys. Thank you so much. Robin Hood, Carla. Oh, may pahawin pa si Kabet. Shives, Carson. Jack, Family, Colette. Tinsoy. Siyempre kay Heart, ang lakas. Sobra. Kay Boss Teddy, sorry at nagising ka. Kay Kalmado. Okay. Kay Honey. Thank you. Nikki, Ate Nikki, salamat. Kay Franz, kay Jim, kay Offroad, syempre, kay J-Mark, kay Jenny, kay Kristoff, ang dami, kay Totoy, Mr. Blue, of course, thank you. Of course, kay Black. Kita po sa'yo. Ibo ko. Sumasin na gumpit na. Thank you. Bye. Bye. So much. Ayan, guys. Thank you so much, guys. Yan pa yung mga ano. Ay. Akala ko magpapa ano eh. Magpapa dragon sa dulo. Kinabahan ako eh. Pero yun nga po. Thank you so much. Lahat po ng mga sumuportang nandito. Emir, thank you. Natapos din. Salamat, honey. Salamat, Andy. Salamat po, guys. Nabahan ako. Balasik, thank you. Kilakulit. Nako. Maraming salamat sa support nyo kay Uncle Joel, kay Carson. Hello, Andy daw, sabi ni Kristoff. Offroad, naku, thank you so much ha. Miss Carla, Bubbles, Ga, Jim. Ayan, nakalimutan pa ba ako? Thank you. Lahat po ng mga nagbagsak po ng Family Shield, ng mga taga 1,000 pataas, i-message ko po kayo para po dun sa raffle entry natin. Thank you po, Boss Teddy. Pasensya ka na at gumising ka. Robin Hood, thank you. Honey.